Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hello friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina nak buat kek untuk anda semua. Sebelum kita tengok bahan-bahan untuk kek hari ini, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video. Hari ni Lina nak buat kek apa tahu? Lina nak buat Nestum butter cake. Yes, Nestum butter cake. Kan hari tu Lina buat Nestum cookies. So hari ni Lina nak buat Nestum butter cake. So itu kek pun sedap. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahannya. Kita masukkan baking powder dan juga garam dalam tepung gandum ya.
sekarang kita ayak dulu. Dan kita masukkan Nestum sekali ya. So sekarang kita mix dia. Okey, kita masukkan susu sedikit ya, sedikit demi sedikit. Sekarang kita masuk dalam baking cream ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan adunan ni dalam oven bakar untuk 55 minutes atau sampai kek tu masak ya. Temperature Lina letakkan 150 degrees. So, nanti Lina akan tunjukkan hasil kek Nestum kita. Kek butter Nestum.
Okey kawan-kawan, tengok sini kita punya Nestum butter cake dah ready untuk dihidang. Baru keluar dari oven, memang dia panas-panas. And then masak pun dia dah masak sepenuh tau. Tengok cake ni dia tu gebu-gebu. Memang very moist and buttery. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.